Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini saya berada di bahagian untuk meninjau operasi bahagian yang mengendalikan seksual jenayah seksual wanita dan juga kanak-kanak di 11. Ya, jadi antara lain ianya juga merupakan salah satu apabila kami melihat keadaan kes yang melibatkan seksual di kalangan kanak-kanak, ya, salah laku tindakan kepada kanak-kanak di media sosial. Jadi satu mesyuarat telah pun diadakan, mesyuarat tindakan bersepadu untuk melihat tentang isu ini yang telah diadakan pada 15 Jun yang lalu, mana yang telah turut dihadiri oleh pihak PDRM, agensi-agensi yang lain yang berkaitan, NGO, mana kita membincangkan bagaimana kita untuk bersama untuk membendung perkara ini, ya, terutama dalam keadaan sekarang. Kita lihat bahawa penggunaan kanak-kanak kepada internet semakin meningkat, sedangkan pengawasan ibu bapa kepada kanak-kanak ini pula semakin menurun, ya. Jadi di hari ini apabila saya meninjau dan telah pun diberikan beberapa penerangan dan juga keterangan, di mana saya rasakan perlu, ya, untuk D11 ini diperkukuhkan, ya, dan untuk sama-sama kita bekerjasama. Dan selain itu di pihak kementerian, kita ingin mengeratkan lagi hubungan yang ada ini, kerjasama yang ada di pihak kementerian dan juga pihak PDRM, ya, hari ini, supaya isu masalah yang berkaitan dengan wanita dan juga kanak-kanak ini dapat bukan sahaja dibendung, tetapi pelaku ataupun pelaku ini dapat juga dikenakan tindakan yang sewajarnya.